Hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel, Miza Uzairi. Miza sekarang ni bersama Sherry Zulaika. Miza tak boleh angkat dia, so Miza dah masuk tangan. Okay, kita ringkaskan video lah eh. Aduh, sebenarnya Miza tak boleh duduk lagi. Baru nak sembuh daripada bisul kan. Ya Allah, bisul kat pongkak. Miza duduk kat lantai ni geng, semata-mata nak buat video untuk korang. Sorry lah, agak messy dengan pokok-pokok saya, tanaman saya menyengit ni. Sebab kucing asyik jatuhkan sampai dah lekang daripada pasu ya. Nanti kena beli pasu lain. Okay guys, seperti yang korang dah nampak dekat thumbnail Miza, ataupun Miza tak tahulah Miza bagi tahu ke tak kat thumbnail, hari ni Miza nak review. Ini dia. Taraaam, Buzz Bear. Buzz Bear Coffee. Okay, sebenarnya Miza agak lambat untuk review. Sebenarnya Miza dah makan dah before this. Nama dia Chicken Katsu something something. Sebab yalah, dah lambat kan. YouTuber lain semua dah buat. Miza baru tergege nak buat shionnya. Ya, sebab kita sakit. So ni kita dah sembuh sikit, kita nak bagi tahu dekat you guys, adakah berbaloi untuk you guys beli Buzz Bear ni. Okay, sebab diorang buat jenis macam roti tau. Miza tertarik untuk cuba sebab dulu kan Miza pernah buka burger kan, I Am Fat Burger dekat Selayang Baru, berdekatan dengan MPS Stadium Selayang Baru. Miza memang menggunakan burger Miza tu, Miza menggunakan roti telur tau, salut telur. Dia lebih kurang macam ni, tapi diorang tak salut telur. Diorang just letak pelantar macam tu kot, and then diorang grill. Okay, dah, tak boleh lengangkan masa lagi. First impression lah, okay. Dia menggunakan warna orange dan ada bear dekat sini. Packaging dia hancur sebab yelah naik motor kan, mungkin tadi hujan. Okay lah, just now warna orange memang nice gila, terang menderang. Inspired by the Malayan Sun Bear. Apa tu? Dah jomlah, aku nak makan je ni sebenarnya. Lapor geng. Oh, untuk Miza beli dua burger tau. Okay, bukan dua burger, dua makanan ni. Okay, hidangan ni, cheese and egg toast, RM10.90. Alhamdulillah. Bukan alhamdulillah, aku lapar ni. Korean spicy chicken katsu toast. Itu favourite Miza sebab Miza dah beli before this. Korang sebenarnya, korang tengok sekejap lagi. Okay, so total untuk dua ni tanpa air. Hari tu Miza beli air strawberry smoothie. Sedap tapi manis. Okay, total untuk dua ni RM27.40. Nampak tak? Tak nampak tak apalah eh, janji korang tahu. So, yang pertama, wow, packaging dia macam ni. Nice, macam packaging Miza dululah. Cuma dia punya paper a bit thick lah, so nice. Yang ini cheese and egg toast takeaway packaging. Okay, ini yang pertama. Ini dah ada bagi tisu juga. Diorang bukan bagi tisu, diorang panggil apa? Serviette. Itu pun kawan saya dululah bagi tahu. Oh nice, warna brown. Miza suka. Nampak vintage sikit. Dan terang, yang kedua favourite saya. Alamak, berleleh, berminyak. Korean spicy chicken katsu toast. This one so nice. Korang nak tahu nice ke tak, kita tengok dalam dia. Yang best ni Miza nak review dua benda lah. Okay, so korang boleh tahulah dua-dua ni sedap ke tak. So yang first sekali kita kena buat thumbnail. Tapi tak boleh juga, thumbnail kena tunjuk barang kat dalam tu. Takpelah, abaikan. Jom kita cuba cheese and egg toast. Okay, yang first. Bismillahirrahmanirrahim. Miza sejuk dah. Sebab tadi Miza sakit perut. Miza tak makan lambat. Makan lambat dia memang makan sakit. Wow! Ya Allah, dalam dia. Macam mana ambil ni? Mesti comot. Miza nak celup tu mesti comot kat tepi. So, Miza koyak dia. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Anak, tengok ni anak. Masya Allah. Ya Allah, weh. Besar punya roti dia. Okay, kita buka dia. Weh. Ya Allah. Limpahannya. Limpahan kasih sayang aku curahkan. Ui, korang nampak telur dia? Macam roll. And then korang nampak mayonis dia? Ui, bau dia.
Wah, cheese. Okey, dia menggunakan I think cheese slice atau cheese sauce. Telur, lepas tu dia guna lettuce. And then ya, yeah, ini yang paling murah lah, RM10.90 tak silap Mizah. So, jom kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Ibu makan, guys. Asyik nak buat thumbnail. Ya Allah, macam mana nak makan dia besar je. Okey, nampak eh. Bismillahirrahmanirrahim. Yang best ya, okey, sebelum kita makan eh. Packaging dia memudahkan untuk orang makan terus tau. So, A plus untuk awak punya packaging. Woo! So nice. Bismillahirrahmanirrahim. Nak mana nak makan ni, geng? Ah, siap ada lagi ha. Paper macam baking paper tu. Just nice dia buat. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, besar weh. Macam mana ni weh? Besar. Wow. Mizah dapat rasa dia punya cheese blend dengan dia punya telur-telur dia. Mizah dapat rasa black pepper. Yang paling penting, egg toast dia. Sorry, dia punya ni, roti. Bread toast dia. Dia macam crunchy kat luar. Dia cerangok. Lepas tu bila korang gigit tu, bila korang kunyah and telan, dapat rasa dia punya lemak majerin pula. Butter macam something like that. Lagi. Sekejap, jangan terlalu awal ya. Lagi telur eh. Ada tomato. Ada tomato. Woi, telur dia banyak ni. Banyak ni telur dia. Ni roll pertama. Ada lagi roll yang kedua. Sekejap, nak tengok roti dia. Besar tak? Wah. Ha, roti dia. Ha. Wah. Wih, telur dia banyak, geng. Saya tunjuk korang eh. Ya Allah. Kalau aku bite lagi, kang, aku kenyang lagi, kang. So, Mizah dah review yang ini. Letak tepi dulu. Komak ni. Sebab dia telur dengan cheese je. Okey, cuma untuk breakfast okey kot. Tapi Mizah memang suka cheese egg toast. Something like that. Suka-suka. Sedap-sedap. Sorry ya, comot. Mizah tak suka kakao sangat. Macam tak, sebab kita nak makan. Kita nak review, tak payah nak control tune. Just be yourself. Oh, tiba. Ajar. Okay. Next, we gonna try katsu lah. Chicken katsu. Ceram! Haa, dia tak fokus dekat ni. Okay, tak apa. Nama dia Korean Spicy Chicken Katsu. Ingat eh? Dia ada Korean dekat situ. Wah! Saksikanlah. Saksikanlah oleh muai sang ucap. Kejap. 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 Macam ada yang kurang. Kejap. Haa, mesti korang nak tahu kan apa benda. Kenapa? Kenapa chicken dia memang kosong ke? Sekejap. Aku dah confused dengan Mary Brown ni, geng. Eh. Come on, Mizah. Okay. Ini dia, chicken katsu. Cuma Mizah pelik lah. Dia memang kosong ke? Dia tak ada sos Korean tu, ha? Mizah rasa macam ada sos Korean hari tu.
warna merah. Pakailah dia lupa kot. Mana input Miza eh? Kejap eh. Sebab hari tu Miza dah beli tau. Miza perasan memang ada sos Korea dia. I don't know. Kejap. Kan ada. Nampak? Korang nampak tak? Nampak tak? Ah, dia macam bersos-sos tu. Serius lah. Alah, nak review kat orang, sos dia tak ada. Habislah macam ni, kita dah suka yang awak. Nak kentuk lah sekejap. Macam mana ni, tak ada korang sos. Siapa yang buat kerja ni? Cik Adi. Tak apalah, ni. Chicken katsu tanpa Korean sauce. Nothing here. Yeah. So, jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi, make sure kalau korang dapat ni kan, korang kena ada Korean sauce tu. Memang sedap gila. Sedap gila. Ayam dia. Ayam dia mantul. Masya-Allah. Alhamdulillah. Sedap. Ni paling Miza suka. Harga dia RM15.90. Tapi dekat apps lah. Dekat kedai dia tak ingat ah. Eh, kau tak ingat, tak tahu. Crunchy. Slice of cheese. Nampak? Sedap gila. Orang yang suka chicken, go for this one. Nampak? Ayam dia. Ya Allah. Lagi sekali eh. Sebab Miza dah kenyang. Miza makan sikit je tapi berulang. Nak diet kena macam tu. Roti dia pun besar weh. Empat. Empat dua. Alhamdulillah. Walaupun tak ada Korean sauce tu cuma benda tu spoil lah. Sebab dia dah, Miza dah pernah rasa yang betul-betul sedap. Yang ni, macam ni pula ke? Intan order tak betul. Tak bukan lah. Dia salah bagi ni tau. Sekejap, mana di situ ni lah? Ke ada yang tak ada sos tu? Ha, Korean spicy. Ni pun langsung tak ada spicy. Chicken kat sotos. Kalau orang lain aku rasa dah tuntut dia ni. Siapa yang buat ni ha? Kau kenapa dia? Akak suka tau chicken katsu punya sos tu. Kenapa tak bagi akak dia? Akak. Akak dah lah tak apa-apa sihat. Akak kepunan dek. Masa akak sakit asyik tengok je. Basbeh-basbeh YouTuber lain duk makan. Sekali akak order kau bagi gitu dek. Ata mana mamunya yo. Ata susah apa benar ke yo. Bagi sos tu sikit je pun. Hai, gitu rupa dia. Okay. Guys, Miza rasa itu saja untuk video review kejap. Kejap, kita minum dah. Bismillah. Ni air Intan buat dengan Intan. Okay. Untuk yang apa egg cheese ni, memang super. Miza rasa korang beli ni pun dah memadai lah. Harga dia pun berbaloi. Okay, RM10.90 should be okay lah for me. Kenyang, korang akan kenyang makan sorang-sorang. Miza 2, 3, 4 bite. Memang Miza limit 4 bite je sebenarnya. Miza memang makan tak banyak. Tapi orang tengok Miza review juga makan, Miza membesarkan badan tak. Okay? Tak tahu diam. Tak pasti jangan kongsi. Muka Miza kering weh, sorry tau. Miza tak pakai makeup. Dia buat kening je. Okay. Yang ini, superb. Siapa yang suka ayam macam Miza, go for this one. Make sure korang dapat spicy sauce Korean dia tu. And then, Miza nak bagi rating sekarang ni. Untuk egg cheese eh.
8 cheese, Miza bagi 8 per 10. Okay? Okay, untuk yang 3 gas tu, kalau dia ada sos tu, Miza bagi 9.5 per 10. Tetapi memandangkan staff ini mungkin dia tengah termenung, teringat girlfriend dia ke, kalau dia lelaki lah. Kalau dia perempuan, dia teringat, ya Allah, ampayan aku tadi dah angkat ke belum kain tu. Alamak, kerja dah siap ke belum ya. Mak aku tadi suruh masak beras sebelum aku pergi kerja, aku dah masak ke. Agak kecil hati dengan kau, Dik. Tu je. Okay, yang ni kalau tanpa sos Korean tu, Miza bagi 8 per 10. Still sedap, tapi kalau ada sos tu, 9.5. Okay, so guys, korang should try. Sedap, sedap, berbaloi dengan harga lah. Okay, janganlah beli selalu. Kalau korang jenis yang mampu nak beli hari-hari pun tak ada hal. Tapi kalau siapa yang mungkin boleh ada rezeki lagi nak beli, korang janganlah condemn orang yang boleh beli, okay? Korang boleh beli, tapi kalau rasa terlalu macam besar sangat ke apa, korang boleh sharing. So, tonton lah, okay, dengan pasangan, dengan member. Still sedap and berbaloi untuk korang, seriously. So guys, thank you so much. Itu sahaja untuk video Miza pada kali ini. Kalau korang suka, jangan lupa like, comment, subscribe dan turn on notification dekat bawah. Nampak tak gambar loceng? Please select all. Okay? So guys, jumpa korang di next video. Assalamualaikum. Bye.